Tolong lah jangan maki tinggi-tinggi sangat kan. Dah nampak macam ada gameplay Liverpool lah tu. Ha kan. Baru-baru ni Malaysia telah memulakan kempen Piala Asia mereka di Qatar dengan langkah kiri yang mana mereka telah tewas tangan Jordan 4-0. Mengikut pada list player yang Malaysia bawa, muka-muka biasa lah, yang mana kita merasakan bakal ada chemistry antara player tersebut. Dan pada list player Jordan pula, ada 2-3 player yang familiar lah yang kita pernah dengar kat Liga Malaysia ni. Macam kita ada Al Rawabdi, kita ada Yazan Al Arab, dan kita ada Mahmud Al Mardi. Peh, yang ni betul-betul jadi duri dalam daging lah untuk player Malaysia. Seawal minit ke-11, Mahmud Al Mardi, dia punya technical ability betul-betul marvelous. Sebab kita dah nampak player Malaysia dah marking betul-betul rapat dengan Mahmud Al Mardi ni, tetapi dia boleh menghasilkan satu lencongan cantik yang mana telah menghasilkan gol pertama untuk pasukan Jordan. Dan berselang 5 minit je, alamak, Jordan telah dihadiahkan dengan sepakan penalti selepas Matt Davis menjatuhkan player Jordan dalam kotak penalti Malaysia. Kita ingatkan dia sangkut offside. Rupa-rupanya VAR kata penalti pula. Aduh, tak sempat nak settle down. Minit ke-25, Musa At-Tamiri, dia telah berjaya menjaringkan gol hasil gelecekan player nombor 8 Jordan. Namun, boleh tarik nafas lega sebab gol ini ditangkap offside. Selamat. Ingatkan dah boleh selamat dah. Alamak, sekali minit ke-31 lah, Mahmud Al Mardi ni sekali lagi, orang kata rezeki dia betul lah malam tu. Dia tandas kaki je. Yang mana player-player Jordan ni gelecek. Bukan main. Sakit hati lah tengok player nombor 10 tu. Dia boleh agak-agak je player-player dia masuk gitu, dia passing. Sampai pula tu, hantarnya kepada Mahmud Al Mardi. Dia tandas kaki, masuk bola tu ke dalam gol, yang mana mendatangkan gol ketiga untuk pasukan Jordan. Rasa macam menganjing pula coach Jordan ni. Dia tukar-tukar je Mahmud Al Mardi tu selepas tu. Setengah jam je member tu main. Dan ujung-ujung sepak masa pertama tu baru kita nampak Malaysia ada beberapa try lah, yang mana mungkin boleh bagi gerun sikit dekat pasukan Jordan. Pada awal sepak masa kedua, kita nampak coach Kim dah muasabah diri lah agaknya ni kan. Dia tukarnya striker Malaysia ni dengan Sarus Saad. Kat situ kita dah tahu dah coach Kim nak main secara defensif. Dan lepas tu masuklah player macam Paulo Josue, Sumare, Akhiar Rashid, Safawi Rashid. Baru dah nampak Malaysia ni boleh settle down lah, sebab kat situ kita concede satu je gol. Minit ke-85, Musa At-Tamiri ni menerima satu hantaran daripada tengah. Dah macam Sergio Busquets ni hantaran lah, yang mana Musa At-Tamiri ni telah berjaya meloloskan diri daripada perangkap offside yang dibuat oleh Junior. Junior ni mungkin dia tak nampak senior dekat sebelah tu dah marking bawah sikit, dah deep sikit kan. Jadi perangkap offside dia tu batal lah kan. Dah satu kerja senior dia tu, Diongkos, kena ligan pula Musa At-Tamiri ni. Tapi tak berjaya. Musa At-Tamiri lock bola, Shihan lemas, terhasilnya gol ke-4 perlawanan. Pada pendapat saya, Malaysia ni main cantik je kan. Tetapi untuk match-match besar macam gini, tak boleh buat kesilapan. Kena minimalkan kesilapan tu. Sebab kalau ada sedikit kesilapan, mungkin memakan diri. Walaupun sedikit. Dan bak kata kapten mereka, Matt Davis, 2 gol yang pertama tu betul-betul telah membunuh semangat player Malaysia ni. Dan saya berharap untuk strike force Malaysia, please, mungkin boleh orang kata lepas ni try je, mana-mana angle pun try je. Orang kata kalau gol rezeki, kalau tak gol mungkin boleh bagi orang kata gugup lah opponent tu kalau nampak kan. Nasib baiklah ada player macam Arif Aiman, macam Stuart Wilkin, Paulo Josue, yang mana mereka berani untuk try ke gawang gol Jordan. Dan untuk defensive line Malaysia, tolonglah jangan maki tinggi-tinggi sangat kan. Dah nampak macam ada gameplay Liverpool lah tu, kan, marking defense tinggi-tinggi, takut offside trap tak jadi, boleh mendatangkan padahu kat Malaysia. Jadinya kapten Malaysia sendiri cakap untuk match berbaki ni mereka akan bangkit. Jadi pada pendapat anda, adakah kita boleh pegang kata-kata kapten Malaysia ni yang mana mereka akan bangkit untuk baki peluang menentang Bahrain dan juga Korea? Buka pendapat anda dengan komen. Saya tunggu.